Ah, tu dia. Kau tak siap lelaki ke? tak pucat dah kan? Kak! Yum! Mana kakak? Jomlah! Kena bawa buku ke? Satu mata pelajaran je kan hari ni? Ya? Tu buku apa tu kakak bawa tu? Okey dah, jom bi, tutup. Tutup kipas. Tutup. Dah jom. Okey, tolong ambil baby sayang. Baby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, berjumpa lagi. Selamat siang. Selamat siang kakak. Astaghfirullahalazim. Ada orang jatuh basikal depan tu. Baju putih tu. Astaghfirullahalazim. Okey, selamat siang kawan-kawan. Okey, jadi sekarang ni nak hantar kakak pergi sekolah agama. Apa? Kenapa? Kenapa kereta berbunyi? Hai. Dia ni nak hantar kakak pergi sekolah agama. Sebenarnya untuk sekolah agama hari ni dia cuti. Ha, dia dah siap ujian kan? Sekejap, siap ujian dah kakak untuk sekolah agama. Tapi yang ni ujian UPKK pula kawan-kawan. Ujian UPKK. So kawan-kawan doakan ya. Minta tolong doakan. Semoga kakak dimudahkan dalam menjawab semua soalan. Amin. Ya kakak ya. Jangan sampai tak lulus. Malulah kalau tak lulus. So baby, mana baby? Duduk nak? Duduk sayang. Ya, sebenarnya 2.30 baru start ujian. Tapi sebelum pukul 2 dah kena sampai sana untuk daftar lah. So kawan-kawan, ikut kami. Ya, yeah. Hey baby, masya Allah. Ramai kereta. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Bagi kawan-kawan, ni kakak dah turun dah, dia dah pergi sekolah dia. Tapi ni saya teringin pula nak makan martabak manis. Okay. Jom kawan-kawan, kita pergi beli dulu ya. Menu dia chocolate cheese. Cik, nak order, nak beli apa balik? Chocolate cheese. Tak ada eh? Chocolate kacang lah. Chocolate kacang je. Ni satu berapa cik? RM6 lah. Dengan yang abang balik coklat kacang satu. Cik ni duit dia nanti terbang. RM9. Okey kawan-kawan, ni saya dah sampai di rumah. Jadi tadi tu lepas hantar kakak kan, saya pergi beli kuih apa balik kawan-kawan. Martabak manis kalau orang Indonesia cakap. Dan sampai-sampai di rumah ni saya nak buat kopi kawan-kawan. Saya nak buat kopi ais. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Tiba-tiba teringin nak minum kopi. Kopi sejuk-sejuk, kopi ais. Kena dengan apam balik coklat kacang. Masya Allah. Belum makan dah rasa sedap. Pagi tadi hujan kan kawan-kawan? Sekarang panas lik-lik kat luar tu. Jadi cuaca yang macam ni lah yang buatkan kita kadang
demam, sesema. Kejap panas, kejap hujan. Kejap panas, kejap hujan. Okay. Rasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mantul. Mantul. Ni saya pakai white coffee ya kawan-kawan. Ni daripada Indonesia. White coffee. Okay. Sebelum tu ni nak kemas dulu. Masya Allah. Ah ni, tolong pimpin simpan bi. Aduh, hai. Ni abang punya kerja lah ni. Tadi. Kita kemas dia dulu kawan-kawan, baru kita buat me time. Ha, jadi dia macam ni lah. Me time lah kononnya, tapi ada je kerja yang kena buat kan. Biasalah kawan-kawan, mak-mak. Kadang makanan tu nak masuk mulut dah. Ada je dulu benda kena buat. Ada je. Masya Allah nikmatnya ya. Sebagai seorang suami rumah. Okay, siap dah. Mami tak nak pakai kerusi. Okay, yang ni sementara letak sini je dulu. Mana kopi Q? Ni kopi Q. No, no. Baby tak boleh minum ais. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Yang ni beli dorayaki. Inti apa eh? Alamak, inti kacang merah. Ingatkan inti coklat. Takpelah. Yang ni dah ada inti coklat. Janganlah baby. Baby dia buat main kawan-kawan. Bazir. Ah, mak jatuh. Okey, inilah dia. Apam balik masih panas. Panas lebih panas. Masya Allah. Masih panas dan kopi ais. Ah, inilah dia me time saya. Mam. Duduk sini, duduk. Duduk sini, duduk kursi belakang. Nah, sini, sini. Alhamdulillah kawan-kawan. Inilah dia. Ni kudak-kudak kita ya. Kudak-kudak siang ni cerita dia. Satu je sayang. Apam balik dan dorayaki. Kawan-kawan yang lama follow saya mesti tak, dia tahu tempat menjual tadi tu, tempat menjual apam balik ni depan klinik Kampung Melayu Majidi. Murah harga dia. RM4 saja ni kawan-kawan. RM4 coklat kacang. Tempat lain mana nak dapat? Mana nak dapat? Tempat pak cik tu saja. Dulu tak silap saya RM3. Sekarang dia dah naik kot RM1. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Lembut. Inti dia tak kedekut. Dulu saya selalu beli pakcik dia punya. Masa saya mengandungkan baby. Balik dari klinik, terus singgah. No. Kopi ni. Tengok muka dia. Ambil lah. Sedap. Sedap. Sama je dengan yang puasa malam punya. Lama teringin nak makan ni. Tapi hari ni baru berkesempatan. Nikmatnya Masya Allah. Alhamdulillah. Makan sepotong ni pun dah kenyang. Baby ambil dorayaki. Lepas tu dia tak makan. Alhamdulillah siap dah. Okay kawan-kawan, untuk siang ni sekian dulu sharing saya. Semoga bermanfaat. Thank you for watching and jumpa lagi di next video. Bye. Apa sang? Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baby tak nak ni kah? Tanah. Air. Tak boleh. Tak boleh minum air ni. Tak boleh.